Tu lagi pick up ni daripada Koi Prima Tower C ke pusat dengan Pucung Prima KFC. Tengah tunggu orang dia tak sampai-sampai lagi. Oh, hari ni job memang ketara kurang lah. Daripada awal pagi tadi pukul 8 aku run, sampailah ni dekat 1:30 dah. Tak sampai lagi collection 100. Oi, pisang weh, pisang. Cuaca pun banyak panas. Cerah benderang. Terang benderang. Panas lah. Mana ini pesan je? Dah mesej cakap on the way, on the way. Layan je lah. Aku tak tahu hari ni hari cuti, tapi cuti awal Muharram. Tapi job tak berapa nak ada. Orang tak banyak keluar ke kan. Okay, tak banyak orang keluar. Banyak orang duduk rumah cuti. Yang mana kerja tu pun cuti. Yang mana duduk rumah tu memang duduk rumah lah. So job ketara slow lah. Ketara slow. So sambil-sambil tunggu passenger tu kan, bolehlah rehat-rehat je. Tengok-tengok cuci mata kan. Kalau ada Cikaro kat sini kan, masalah tak ada. Sini banyak, dulu banyak Negros ni. Dekat Koi Prima ni Negro banyak ni. Sekarang aku dah tak nampak. Waktu PKP ni aku dah tak nampak dah mana Negro-Negro ni bersembunyi. Kan, kurang lah dapat job, job-job daripada Mark Black ni. Negro ni kan ada juga dapat, tapi tak sebanyak dulu lah. Aku tak tahu dia orang dah lari ke, dia orang dah balik orang punya negara ke. Allah alam lah. Mungkin lepas PKP ni dia muncul balik ke kan. Susah nak kata. Sebab lagi banyak roblox. Dia orang tak suka dengan roblox-roblox polis ni. Kalau mat-mat negro, mat-mat black ni kan, kan, dia tak suka ada roblox. Orang kebawa dia kan. Kalau boleh dia suruh buka Wiz. Sebab Wiz tu detail, ada tempat roblox-roblox semua kan. Jenuh lah sikit nak cari tempat tak ada roblox pula kan. Leceh tu nak kena buka ways, nak tengok kat mana kan. Kalau kau tak mahir dengan jalan, agak susah sikit lah. Layan je lah, ada roblox lantak pergi dia kan, nak macam mana kan. Kita bawa nak cari jalan tak ada roblox, jenuh betul tak, pusing lah. Oh, aku pick up roblox. Aku pick up roblox lah. Ini aku tengok gaya ni macam aku pick up man negro juga ni. Negro ni. Jerry ya? Jerry. Ya. Hi, Jerry. Boss. Yeah, good. How about you, man? I'm fine, boss. Yeah, right. So, pusat dengan Pucung Prima. Yeah, the KFC. Yeah, KFC. Thank you, boss. Yeah, yeah. So, what happened? Currently? What are you? PKP. Lockdown. Kedai makan. Huh? Kedai makan, eh? Ah, boss. So you already take a vaccine? Not yet. Not yet. Me okay, not have any. Oh.
symptom. So no need to take the vaccine lah. Only have if have symptom should must take the vaccine. Oh, I see. Okay. Only no symptom. So you stay in Malaysia? How long you stay in Malaysia? Because the lockdown. Mm-hmm. Used to, so 2 years now. 2 years now. Yes, boss. So you working in Malaysia? Crying so much. So sorry, you know. Oh yeah. The this thing affect Malaysia a lot. Yeah, no, of course. So sad, so sad. So how about your country? Yes, but not really like that, my country, boss. Yeah. You know the reason why? Mm-hmm. Because the sun, very very hot. The weather very hot. Okay. Over there. So the virus. Yeah, the temperature not like that. Not like here. Yeah, very chill like that. Yeah. You know? So it goes with the weather. So once the weather is very hot, the virus is die, right? So you working in Malaysia or study? We study, boss. Study. Where are you studying? Masa College. Yes, boss. You take the medical course. What? You take the medical course? Yes, but now we do some of it online. We just do some good class, you know. Because of the. Everything gonna be fine, you know? Okay. Everything gonna be fine. Currently your class online, everything online, huh? Yeah. Just sometimes wanna meet, but
observe all the the rules that exist here. But mostly online. But everything's gonna be fine very soon. Very soon, huh? Yes, hopefully. Hopefully, very soon. You don't have a small? Yeah, we got 50. It's the back of the 5e. Okay. Thank you. Yeah. On the front, anyway. Yeah, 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 okay. You got 40. I give 10 ringgit instead of 9. Thank you. I don't have a 40, man. You have. No, no, I don't have. Oh, how to do? Okay. You have, huh? I know have, boss. Thank you, okay, boss. Thank you. Bye-bye. Nice car. Yeah, thank you. Ilang kalayan, manegro. Macam ni lah dia. Ada yang bagus. Ada yang kurang ajar. Dia orang ni kasar. Kalau dia dalam kereta dua orang tu, sembang je pun. Tapi super nak bergaduh, bang. Kalau negro ni kan. Yang paling aku tak suka dengan negro ni, satu kadang-kadang macamnya bau dia boleh tahan jugalah. Bau dia bau yang bukan bau kari, bau baeng dia lain macam lah. Lepas tu satu lagi, dia suka, dia booking daripada A ke B along the way tu, dalam tengah jalan tu dia minta berhentikan 2-3 tempat ke kan, ataupun buat multi stop. Letih lah kau nak layan. Dan tu nak pergi tunggu dia ke, contoh dia pergi 7E nak beli barang kan, nak tunggu dia beli barang, ambil 5 minit 10 minit. Sakit jiwa layan dia orang ni kan. Aku selalu cakap nak boleh, okay can, sure can, but every stop you need to pay RM5. Is it okay? Okay, we proceed. Not okay, we go straight to the your drop off point. Aku malas nak pening-pening kepala kan. Dia dekat okay, proceed lah kan. Tak okay, kita jalan je lah. Wah, letih bang. Itu bab drop off. Dia punya multi stop tu boleh tahan juga. Berhenti-berhenti atau pergi pick up kawan dia lah, apalah kan. Tapi saat itu waktu nak pick up. Ni cerita waktu nak pick up. Kita kadang sebelum sampai dia tengok nama pun dah tahu kawasan tu kawasan banyak negro. Banyak mark black ni. Kita dah inform lah. Kadang kita inform text lah, already arrive within a few minutes kan. Okay, I coming down now. Dia dah text lah.
contact dalam apps kan. Okey lah. Kadang-kadang tu dah siap call. Okay, I coming down now. Kita dah sampai lokasi kat lobby, lokasi pick up. Dia masih lagi duk coming down. Okay, I coming down now. My friend, wait, I coming down now. Sakit jiwa layan dia orang ni kan. Dia punya coming down tu terkena tunggu 5 minit, 10 minit baru nak turun. Alebala. Itu sebab kadang-kadang job 5 minit driver boleh cancel. Biar dia kena penalti RM3. Tak pergi dia, siapa suruh duk coming down tak turun-turun lagi. Kan? Itu pangai-pangai apa mat negro ni lah. Customer-customer negro ni, African ke apa ke kan. Lepas tu dia bagi, suka dia bagi duit besar-besar. Itu yang sakit jiwa. Dia bagi 50, 100. Ala bana lah kita kan. Mencari duit, duit besar-besar nak pulangkan. Fail RM5, RM7 nak pulangkan balik dia punya balance tu. Kena dia bagi 100. Nak kena pergi cari. Kadang-kadang nak tunggu dia punya kawan turun lah, apalah. Banyak kerena dah. Banyak stress aku cakap terus terang. Banyak kerena. Kadang-kadang kita dah sampai, aku tak tahu kita bawa negro punya ayam ke apa ke, escort girl ke. Kita dah sampai kat drop off. Dia dekat with a friend. Friend wait, I waiting my friend to pay your money. Gila ke apa nak tunggu? Tunggu dia kawan lagi 5 minit, 10 minit. Tak ke pisang kau. Kita job dah masuk. Kau dah masuk kan? Tiba-tiba nak kena tunggu dia lagi. Aduh. Tunggu dia kawan dia lagi. Nak bawa hantar duit. Aduh. Serius bang. Kalau layan betul-betul pick up hari-hari, pick up mat negro ni, mat black ni, Memang boleh pitam lah kau. Itulah dia guys, sedikit sebanyak perkongsian aku. Kenapa driver grab car e-hailing tak nak pick up job daripada mat black atau mat negro ni. Memang macam-macam kerena aku cakap kau. Banyak kerena dia. Okay, jangan lupa subscribe guys. Aku ada next job. Bye-bye.